السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم إنا نتوسل إليك ونتقرب إليك بحبيبك ونبيك سيدنا محمد صلى تعالي وصحبه وصحبه الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم شيء لله له وله الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا كبيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي wa ala alihi wa sahbihi wa sallim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpah kurnia, rahmat serta kasih sayangnya yang mana Allah taala telah mengurniakan kepada kita semua satu nikmat yang amat besar yakni nikmat iman dan Islam. Alhamdulillah syukur juga kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala yang mana Allah Taala telah menggerakkan hati kita, sanubari kita, tubuh badan kita serta memberi kesihatan yang baik kepada kita semua yang mana sama-sama dapat mengerjakan salah satu ibadat yang amat besar nilainya di dalam urusan agama Islam yakni salat fardu maghrib khasnya secara berjemaah serta Allah Ta'ala memberi kelapangan masa kepada kita semua untuk duduk hadir ke majlis ilmu mudah-mudahan Allah Ta'ala menetapkan hati kita untuk terus istiqamah di dalam melakukan ketaatan kepadanya yang mana tujuan dan matlamat hanyalah untuk mencari akan keredaan daripada Allah subhanahu wa ta'ala semata-mata insyaAllah jadi kita sambung lagi muzakarah kita perbincangan kita melalui kitab penawar bagi hati yang dikarang yang ditulis oleh Asyik Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili Rahimahullahu Ta'ala pada muka surat 67 yang kelima bahawa keluar dosa kecil itu daripada orang yang alim yang diikut akan dia maka demikian itu dosa besar ia kerana bahawasanya berkekalan ia kepada muallif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi wa ma'rifatihi fid darain rahimahullahu taala dan ketahui olehmu bahawasanya dosa kecil itu jadi besar ia dengan beberapa sebab jadi perbahasan mengenai dosa kecil yang mana nisbah kepada dosa kecil terkadang dia boleh jadi dosa besar juga jadi kita dah sebut yang dahulu jadi ini yang kelima jadi kata Syekh Abdul Qadir Al-Mandili Rahimahullahu Ta'ala yang kelima mana yang kelima daripada perkara atau dosa kecil yang dilakukan yang boleh menyebabkan daripada dosa kecil jadi dosa besar. Cuma bila sebut dosa besar ni dia berhajat dia berhajat